Allah Ta'ala Allah Subhanahu Wa Ta'ala ta berfirman Wa aqimis salata li zikri Wa dan aqim dirikanlah As-salata sembahyang li kira zikri mengingati Jadi ini ayat yang paling jelas antara ayat yang paling nyata menggabungkan antara fiqh dan tasawuf. Masa kalau kita melihat lafaz as-salat, solat dari segi bahasa ialah doa. Maka lafaz solat semata-mata tidak boleh difahami dengan kefahaman akal manusia. Kerana dari segi bahasa solat ialah doa. Jadi agak kita dituntut setiap kali azan hanya berdoa angkat tangan. Jadi semestinya bukan itulah maknanya. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala mengutuskan Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam menzahirkan ibadat solat kepada sahabat-sahabat. Lalu Nabi kata, "Sallu kama raaitumuni usalli." Semayanglah seperti mana kamu melihat daku semayang. Jadi apabila Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam semayang, maka Allah Ta'ala bangkitkan imam-imam mazhab menyusun perbuatan solat. Jadi solat dia mempunyai makna dari segi istilah. Sebagaimana kita belajar di dalam buku fiqah. Lah. Dia ada rukun, dia ada pembatal, dia ada syarat sebelum solat, syarat semasa sembahyang. Jadi semata-mata lafaz solat tidak boleh difahami dari segi bahasa. Sebab dari segi bahasa dia ialah doa. Dan lafaz solat juga mesti diambil daripada ulama yang menyusunnya. Sememang solat ni yang mempraktik mempraktikkannya ialah Nabi Muhammad SAW dan diajar kepada sahabat. Tapi orang telah bangkitkan imam-imam mazhab mereka menyusun solat. Jadi bila kita nak belajar semayang, maka orang telah akan pilih satu mazhab yang sesuai dengan diri kita jadi kita amalkan solat berpandukan kepada mazhab tersebut. Jadi hari ini sekiranya ada orang kata saya semayang mengikut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maka itulah kejahilan yang amat sangat. Macam ni dia kata dia boleh mendakwa semayang mengikut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Adakah dia mendakwa dirinya sahabat? Sebab hanya sahabat saja yang melihat Nabi sallallahu alaihi wasallam Kita hari ini solat berpandukan kepada panduan yang telah ditulis oleh al-ulama warasatul anbiya ulama-ulama yang merupakan pewaris Nabi-Nabi dan Rasul. Mereka yang menyusun ibadat solat tersebut supaya kita faham. Daripada umur kita tujuh tahun, kita dah boleh semayang. Kan, mak bapak dah boleh hajar kepada kita semayang. Sekolah dah boleh hajar kepada kita semayang. Kerana solat disusun oleh ulama-ulama mazhab. Dan itulah tugasan yang Allah Ta'ala muliakan mereka. Memudahkan manusia mengamalkan agama Islam. Jadi lafaz solat yang kita nak bincang di sini tak boleh difahami dari segi bahasa. Dia mesti diambil daripada ahlinya. Jadi ahli solat, ahli tu maknanya pakarnya lah. Pakar tentang solat ni ialah ulama-ulama mazhab lah. Itu istilah yang pertama yang ada dalam ayat ni. Ayat ni pendek je. Wa aqimis solata zikri. Jadi sekarang ada istilah yang kedua. Istilah yang kedua ialah zikri. Jadi zikri ialah ingatan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan ingatan ini juga diarahkan di dalam Quran. Sebagai mana solat, dia ada ayat yang mengatakan aqimus solat. Dia ada juga ayat yang mengatakan uzkurullah. Hendaklah kamu mengingati Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita kiaskan zikir ini kepada solat. Sebagaimana solat diamalkan oleh Baginda sallallahu alaihi wasallam dan diwarisi oleh sahabat dan ditulis oleh ulama-ulama mazhab Begitulah juga zikir. Zikir yang diamalkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mestilah diwarisi oleh sahabat. Maksudnya tak masuk akal sahabat hanya mengambil solat daripada Nabi. Betul ibadat lain sahabat tinggalkan tak boleh. Sahabat dia ialah pemegang amanah agama Islam. Mereka yang menanggung amanah menyebarkan agama Islam setelah kewafatan baginda sallallahu alaihi wasallam. Jadi sahabat tidak menyembunyikan satu apa pun. Jadi sahabat-sahabat radhiyallahu -sahabat, anhu mereka mewarisi ibadat zikir daripada Nabi Muhammad SAW. Sebagaimana sahabat juga mewarisi ibadat solat. Jadi apabila solat tadi Allah Taala bangkitkan imam-imam mazhab menyusun solat. Jadi ada pun yang zikir tadi maka ulama maka Allah Subhanahu wa taala membangkitkan ulama-ulama tasawuf. Mereka yang menyusun tentang ibadat zikir. Apakah ada adab semasa zikir? Berapakah tingkatan zikir? Apakah lafaz yang nak disebut? Berapa banyak lafaz yang nak disebut? Apa kesan yang terhasil apabila zikir? Jadi tak masuk akal. Satu lafaz seperti zikrullah terbiar di dalam Islam. Mana boleh? Semua istilah-istilah dalam agama ni ada ulama yang membahaskan. Lafaz salat ada ulama yang membahaskan. Lafaz zakat ada ulama yang membahaskan. Jadi lafaz zikir dibahaskan oleh ulama tasawuf. Mereka bincang macam mana nak berzikir, sebelum nak berzikir nak baca apa, nak duduknya macam mana, nak menghadap kiblat ke, nak kena berwuduk ke, semua tu dibahaskan, ditulis secara terperinci. Sebagaimana kita belajar secara terperinci semayang tu dia, wajib menutup aurat, wajib menghadap kiblat, begitu juga zikir ditulis oleh ulama-ulama tasawuf. Jadi zikir dia bukan amalan rekaan ulama tasawuf. Sebagaimana kita tak boleh kata solat ialah rekaan ulama fiqah. Solat ialah susunan perbuatan Nabi sallallahu alaihi wasallam yang zahir. Itulah jasa ulama-ulama masa. Jadi apabila Allah Taala juga mengarahkan berzikir, jadi adalah ulama tasawuf yang Allah Taala bangkitkan yang merupakan pewaris-pewaris Nabi juga dan mereka yang menyusun perjalanan zikir tersebut kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi bila kita sebut saja zikir, dia ialah istilah khusus di dalam agama Islam yang disyarahkan oleh ulama tasawuf. Cuma hari ini apabila pengajian tasawuf pupus, kan, apabila pengajian tasawuf tidak diajarkan, maka manusia mengambil zikir dengan makna umum. Oh, zikir ialah ingatan kepada Allah. Jadi semua dianggap zikir. Oh, tak apalah baca Quran pun zikir. Apa saja, semayang pun zikir. Sememangnya dari segi bahasa, Semayang termasuk dalam segi bahasa umumnya ialah zikir. Kan sebagaimana solat tadi tu dari segi umumnya ialah doa. Tapi zikir tu sendiri dia ada makna yang khusus. Zikir yang tingkatan pertama, zikir tingkatan kedua, ketiga, keempat. Jadi semua tu ditulis. Jadi menjadi kewajipan umat Islam ialah mempelajari lah. Sebagaimana dia dia rasa wajib mempelajari solat. Dia hantar anak dia pergi mengaji Fadu'ain. Dan hantar sekolah agama Sebab oh, takut anak aku tak tahu semayang Jadi kenapa pula umat Islam Melupakan satu ibadat yang dipanggil zikrullah Itu juga perlu dipelajari secara khusus Jadi, Perlu dipelajari Macam mana cara nak menghidupkan zikir Di dalam hati Kesannya macam mana Hasilnya apa Itu semua perlu dipelajari oleh umat Islam Jadi Imam Ghazali Apabila dia bincangkan Fadilat khusyuk ni, Ayat pertama yang dia bawa Ayat ni lah Yang diistilahkan di dengan khusyuk Khusyuk-khusyuk tu Ialah apa dia Zikri Mengingati Allah subhanahu wa ta'ala Jadi khusyuk ni Diwarisi oleh siapa? Oleh ulama' tasawuf Maksud mereka yang secara khususnya Allah ta'ala bangkitkan untuk Mewarisi ilmu khusyuk tersebut Untuk disampaikan kepada umat Islam sehinggalah kiamat Jadi sebagaimana kita Sedar kewajipan belajar semayang Rukun, solat, pembatal sebagainya Maka sedah juga bahawa zikir tu pun kena dipelajari. Sebagaimana wajib pergi cari ustaz. Untuk nak belajar semayang. Nak betulkan fatihah. Rukun qawli sebagainya. Maka carilah juga guru. Untuk kita tadi belajar berzikir. Lepas tu bila dah belajar berzikir. Kena amal lah. Apapun faedah belajar berzikir. Lepas tu tak amal. Kan ada, macam contohnya kita dah, dah ajar semayang. Lima waktu tapi tak semayang. Tak dapatlah manfaat. Sama juga dengan zikir ni. Kan dah diajar berzikir cara berzikir, adab-adab berzikir. Apa dia kaifiat berzikir? Amalkanlah. Jadi bila dia mengamalkan tu barulah dikurniakan dengan khusyuk. Dari khusyuk ialah khusyuk di dalam solat, dia ialah gabungan dua ilmu. Rangka solat tersebut ialah ilmu fiqh. Adapun khusyuk di dalam solat dia ialah ilmu tasawuf. Ini sebab tu Imam Ghazali sendiri, dia kata fardu'ain tu ada tiga. Pertama, akidah tu tak boleh elak lah. Akidah tu supaya kita nak mem keluar daripada syirik kepada agama Islam. Selepas kita masuk ke dalam agama Islam, fardu yang pertama ialah akidah. Selepas akidah, inilah dua fardu ain. Fiqh dan tasawuf. Jadi Allah Subhanahu berfirman, "Wa aqimis solata li zikri." Dirikanlah solat li zikri kerana mengingatiku. Jadi moga-moga kita dapat faham dua istilah tadilah dan kita bersungguh-sungguhlah belajar. Dan sebagaimana orang bersungguh-sungguh belajar fiqah yang merupakan fardu ain, bersungguh-sungguhlah juga belajar tasawuf kerana ia juga ialah fardu ain. Dan selagi tak bersungguh-sungguh mempelajari tasawuf dan mengamalkannya, maka tak dapatlah khusyuk tadi. Jadi kita mungkin dah sembahyang 10 tahun, 20 tahun, 30 tahun, 40 tahun. Jadi kalau dikurniakan dengan khusyuk, kita mesti rasa solat tersebut berubah. Maksudnya khusyuk tu ialah keadaan batin mesti ada perubahan keadaan batin tersebut baru kita tahu oh khusyuk ni dah dapat kan dah ada perubahan tapi kalau batin kita masih sama daripada awal sampai sekarang maka usahakanlah usahakan berzikir supaya kita dikurniakan dengan khusyuk tersebut Lepas tu lafaz ketiga yang ada dalam ayat ni ialah aqimi aqimi ni maknanya apa dia dirikanlah dia lafaz dirikanlah ni dia punya tafsiran dia ialah uh, lafaz yang kita gunakan dalam menjawab iqamah. Maksudnya apabila Pak Bilal dia iqamat, salah satu lafaznya apa dia? Qad qamatis salat. Dia akan cakap qad qamatis salat, qad qamatis salat. Maknanya solat telah hampir nak didirikan. Bila tu mu ataupun Muazzin melafazkan qad qamatis solat. Jawapan kita apa? Aqamah Allahu wa adamaha. Jadi aqamah wa adamaha wa adamaha tu waw tu ialah ataf tafsir. Maksud aqamah ialah idamah. Iqamatis solat maksudnya mendirikan solat maknanya ialah idamatus solat. Mengekalkan mengekalkan solat ataupun menerus maksudnya menjadikan solat tersebut berpanjangan boleh jadi maksudnya bila kita semayang 5 minit tadi tu ada beberapa perkara yang kita lafazkan di dalam solat seperti Alhamdulillah seperti Ashadu an la ilaha illallah Iyaka na'budu wa iyaka nasa'in dan semasa kita solat tadi, sememangnya kita terpelihara daripada fahsyai wal munkar. Betul tak? Tak ada orang dalam semayang membuat fahsyai wal munkar Sebab tengah semayang macam mana nak pergi mencuri? Tengah semayang. Fahsyai wal munkar ni seperti mengumpat. Kan? Semua dosa-dosa secara umumnya dipelihara daripada seseorang yang semayang. Maksudnya tengah semayang tadi. Maksudnya dia pula tengah semayang nak mencuri, tengah semayang nak mengumpat, tengah semayang nak jadi... Apa lagi nak buat Semua dosa-dosa lah Berzina Semua tu mana boleh buat dengan semayang Jadi solat secara rangka dia Dia ialah Tanha anil fahsyat Dia melarang Daripada perkara keji dan mungkar Jadi soalannya sekarang Akim tu maknanya apa? Kekalkanlah keadaan tersebut Mana kita semayang lima minit Kita latih mengingati Allah Kita latih memuji Allah Kita mengaku kita ialah hamba Nak budu tadi jadi bila kita bagi salam, dia suruh aqim, kekalkanlah. Kekalkan keadaan tu di luar semayang. Sebagai mana di dalam semayang kita berlatih mengingati Allah, di luar semayang kekalkanlah ingatan tadi. Maksud di dalam semayang kita baca Alhamdulillah, kepujian bagi Allah. Bila kita dah luar semayang, apa saja kelebihan yang kita nampak pada diri kita, kita katalah Alhamdulillah. Jangan dalam semayang kita kata Alhamdulillah, luar semayang kita kata aku yang berjaya aku yang pandai, aku yang cerdik. Ni kejayaan usaha aku. Jadi, mana dia punya pengekalan solat tadi? Mana dalam sembang kita mengaku nak budu. Iya kana'budu. Hanya kepada kamu kami menyembah. jadi bila di luar sembang, latihkanlah kekal tu. Sembahan tu maknanya ingatan, kecintaan. Jadi dalam sembang kita mengaku iya kana'budu, hanya kepada kamu yang kami cintai. Hanya kepada kamu yang jadi kami jadikan penumpuan. Jadi bila di luar semayang, cubalah kikis kecintaan benda yang lain tadi. Jadi kalau yang dalam semayang tadi kita dapat panjangkan keluar, panjangkanlah 5 minit keluar ke 10 minit ke sejam ke, ke 2 jam ke 3 jam. Kalau, kalau, kalau dia boleh berpanjang tu, maka dapatlah kita buat iqam tu solat tadi. Sebab aqamah maknanya ialah apa? Adama. Meneruskan. Jadi apabila Allah Ta'ala kata Aqimis solata Peringkat asasnya ialah Dirikanlah solat dari tu. Maksudnya dirikanlah solat Maksudnya teruskanlah Sifat-sifat solat tersebut Li zikri Untuk mengingati aku Jadi kalau dalam semayang tadi kita Tasbih kepada Allah Tahmid kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala Semuanya kita puji Allah dalam tu Ar-Rahman, Ar-Rahim Nikmat dia, tu, Nikmat mata, penglihatan, pendengaran tu Semua daripada nama Rahman, Rahim jadi di luar semaya pun kita ingat lah. Ha, nanti kita makan, kan, kita dapat rasa. ini ha, semua di bawah nama Rahman Rahim. Nikmat daripada Allah. Mana kita, diri kita hidup. Kan, jantung kita masih bergerak. Paru-paru kita masih berfungsi. Itu semua di bawah nama Rabi. Allah yang menjaga, memelihara. Jadi kalau dalam semayang kita mengaku Alhamdulillah Rabbi Rahman Jadi di luar semayang tu dia suruh ingatkan Teruskan ingatan tu Terus Makna yang mudahlah untuk kita faham pada makna akim Akim maknanya adim Maknanya teruskanlah solat Jadi kalau solat tersebut berterusan Jadi suatu dah dia latih lima waktu tadi Supaya dia ingat, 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 ingat Supaya dia berterusan Akhlak di dalam solat tadi diteruskan di luar solat